Malacca City. Enjoy. Durian dulu ke aku makan ini ya. Antara kuda dan burung, abang pilih apa? Kangaroo lah. Kangaroo. Burung ah? Burung eh. Burung apa? Burung merbau. Burung pipit. Burung pipit. Kai handphone, kamera. Okey. Okay. Ya kita sambung balik interview. Kurang eh bekas kasih. Kurang pergi kau pergi. Kau sudah tegak. Okey. Sekarang abang cuba tegak apa tadi ni sekarang. Kau dah tahir, soal tahir ni eh. Sorry, 看 Makota Parade, Makota Parade. Dan kita boleh jalan ke sana sini, boleh. Tu Makota Parade depan situ tu, the Hatton Hotel. Okay, so we have gone to Malacca City. So, we have enjoyed. Bye.